Masa sendiri ke boleh buat ni on time? Boleh buat tak? Wani? Boleh? Main number ke boleh buat masa sendiri? Okey, buat dulu tak boleh kita tukar. Okay, go. Tengok seven. Masa sendiri. Siap! Tengok yang biru tu tengok. Jangan tersebar. Tengok dia nak buat. Next one kamu kena buat ni semua. Siapa berjanji tu? Ada hang buat 10 ada? Buat 10 kali. Cepat. Dengan mati sekali. Buat sekali dua-dua. Thank you, Master. Hey.